Okay, sebelum kita mula belajar nanti, kita nak ulas sedikit tentang projek. Okay, so assalamualaikum yang hadir. Good morning. Welcome back to PDPR. Nampaknya cannot come back to school, but we are coming back to online class. Okay, so today, before we start our class, I would like to hear you to recite your prayer. Teacher. Bismillahirrahmanirrahim. Us. Tak ada orang nak baca doa? Kita tak payah baca doa lah. Tak payah baca doa. Hello, anyone? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alina hikmataka wangsur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Amin. Okay. Lagi. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Amin. I hope a lot more students will be willing to turn on your microphone in our next classes, and open your microphone. Kalau tak dapat buka kamera, mungkin certain time boleh buka kamera juga. Sekejap ni, kenapa cikgu punya ni? Kenapa ni? Sekejap lah, sekejap. Cikgu dah start record. Okay. Okay, sekejap. Okay. Now we are going to take attendance first. Okay. Sorry. Sekejap lah. Macam line cikgu tak clear je ni. Seperti biasa. Okay. So let's go to your class dojo. Let's see how's the progress for 5B students. Tengok sikit. Lama dah tak bagi point, lama dah tak bagi markah. Agak-agaknya apa sudah yang berlaku ya? Okay, sekejap. Okay. Okay, there you go. So 5B. Slow lah cikgu punya line ni. Okay, tak apa. Akan dia berjalan. Okay, now so let's take attendance first. Okay. Abang Adwa, Balkis, Batrisha, Razik, Ajah Munira, Dia, Cassandra, Naili, Hadif, Danisha, Amira, Yaakob, Hadif, Zikri, Aisha, Zahra. Okay, so setakat itu. Pagi, attend early, 12 student. Okay, so far. Okay, stop sharing. Okay,
Tadi ada yang tanya tentang itu kan. Okey, apa kata cikgu nak buat sedikit ulasan sebelum kita belajar tentang kamu punya 1M1P, iaitu projek kamu yang kamu kena siapkan. Cikgu nak beritahu kamu, amali tu amali ya. Amali tu amali, tapi yang ni projek ni untuk kamu punya PBD, penilaian bilik darjah. Amali kena buat juga, lepas tu PBD kena buat juga. Ini satu kali. Nampak gayanya. Okay, macam ni. Sekejap, cikgu mungkin terlalu banyak sangat ni. Perkara. Okey. Semula kita ya sekali. Dia belum share. Lost connection lagi. Okey, jap. Bersabar. Oh, teacher left ke? Haha. Cikgu, mic. Cikgu tutup. Okay, sekejap. Okay, your mic. Your mic. Your entire screen. Sekali lagi, tengok. Okay. Okay, so cikgu dah tambah kehadiran lah. Okay, so tadi ada yang tanya tentang projek tu. Okay, bagus jugalah. So, cikgu nak tengok ada yang dah hantar. Balkis kan yang dah hantar. Okay, so saya takut nanti ada yang masih keliru. Okay, kita tengok. Okay, okay, kita tengok yang Balkis dulu. Okay, ada tak Balkis kan? Ada Balkis kan? Eh, data keluar pula. Ada image. Okay, good. Cikgu nak tengok video. Nanti cikgu tengok dia punya ni ya. Okay, cap cap cap. Okay, Balkis. Okay, so Balkis punya ni, okay, hantar je. Thank you.
Cik ada sam. Okey. Okey, ada label. Okey. New moon, person, half moon, gibbous, half moon. Okay, berulang. Okay, betul tu. Hello guys. So, this is the circle moon. The moon rotates on its axis. At the same time, the of the sun, the moon, and the earth. There are eight faces of the moon. There are by the sunlight. Oh, okay. Okay, ada tambahan ah. Ada tambahan shadow punya. Okay, saya nak tengok yang ni. Yes. Okay. Okay, betul. Okay, so sebenarnya buat surprise ramak. Okay, so kita tengok yang Balkis tadi. Okay, yang Balkis ni tak sempat cikgu nak tengok ni, tiba-tiba dah habis. Okay, macam ni. Okay, so kalau okay, sekejap saya rasa ini cikgu cakap ni ya. Kalau dari segi betul ni yang Balkis buat ni dah betul, tapi macam cepat sangat. Okey, kalau dapat cikgu bagi ada masa lagi ni, kamu jangan risau. Tapi kalau kamu tak dapat buat, it's okay lah. Kalau kamu dapat buat, kamu buat dia lambat sikit macam yang dibuat oleh Najah ni tadi, which is you can see that the moon is moving. Nak tengok bulan tu bergerak tu, macam tu. Faham tak? Boleh ya? So kawan-kawan yang lain pun, kalau kamu tengok dekat sini, ini adalah a good example lah. Cikgu tutup music je. So kamu tengok bulan tu gerak, itulah maksud dia action, motion video. So motion video ni yang kita boleh nampak dia gerak-gerak-gerak. Lepas tu tambah, kalau daripada awal ni pun, so I can see that the sun ni kan. So kalau nak tengok dekat sini, so berapa gambar yang di snap ni? 1, 2, 3, 4, 5. Untuk matahari saja dah berapa gambar. Itulah dia punya motion video sebenarnya. So yang Razik pula, it got extra features lain daripada dia buat yang ni ni. Okay, dia buat presentation. Lepas tu dia buat yang shadow play dekat sini. Okay, so this is extra lah. Okay, so bagus juga. So ini extra. Tapi kalau yang simple punya, yang macam Najah ni, boleh juga. Nak buat lagi panjang lagi bagus. So I can see your surprise at the end, which is the green rock. Okay, so congratulations untuk tiga orang ini. Cuma kalau Balkis ada masa, kalau ada lagi Oreo, kalau tak ada tak apa. So cikgu nak minta untuk buat yang longer version punya. Dan 1000. Okay. 100 markah. Thank you for the surprise. Okay, good video. Okay, cikgu suka video.
and amazing function editing. Okay lah. Okay, so Razi also well done with the video and extra presentation. Ni cikgu Baki, cikgu dah tulis komen, cikgu dah bagi markah. Okay, so kepada tiga orang ni yang dah start, well done. Okay, so yang Balkis, cikgu ulang sekali lagi, kalau lah ada, cikgu cakap ni, kalau kamu ada peluang untuk buat lagi, kamu boleh buat lagi yang lebih lambat, ya lebih apa yang cakap, longer duration. Faham tak? Sebab tadi video kamu tu cuma 3 saat, laju tau. Nanti kalau orang tengok, orang tak sempat, habis dah end, macam tu. Faham? Kalau kamu buat dia 2 minit lagi bagus. Sebenarnya 2 minit ya, biasanya 2 minit dah cukup okey. 2 minit, 3 minit. Kalau nak buat macam tahun 1 dia buat sampai 11 minit pun boleh. Tahun 2 sorry, tahun 2 buat sampai 11 minit. So lagi senang untuk murid tengok. Kalau 3 minit, 2 minit pun dah okey dah. So kepada kawan-kawan yang lain, kalau kamu tak dapat buat macam Razik buat ni, kamu boleh buat macam yang Najah buat. Okay, so let's see the picture here. Dah. Okay, picture ni cikgu dah buka kat sini. Okay, tengok picture yang dia hantar. Ia macam ni lah. Picture ni kalau kamu tak dapat hantar, tak apa. Okay. Mungkin kalau kamu tanya, kenapa kelas ni je yang buat video, sebab kalau ada bukti yang video, bukti kamu bercakap, bukti kamu buat, bukti kamu hands on dia, dia lebih kukuh lah, menunjukkan kamu betul-betul menguasai tajuk ini. So untuk kelas 5B, cikgu request special daripada murid-murid semua untuk buatkan video. Okay, so cikgu sukalah yang macam Najah buat ni. This is correct concept of motion video. Ada apa macam kat bawang apa, bulan tu bergerak dengan sekeliling gerak, matahari pun muncul satu persatu. Okey, cikgu harap kamu boleh ambil contoh daripada Najah ni. Kita tengok sudah. Okey, so apa kata cikgu terus bagi mark tiga orang ni. Najah, complete Amali. Razik, complete Amali. And Balkis, complete Amali. Okay, so far 3 persons have already complete that. Okay, so well done. Okay, so sekali lagi cikgu nak beritahu, tugasan itu dia berakhir 30 September. Don't worry, you still got time. Dan kamu masih lagi sempat untuk mencari bahan-bahan yang diperlukan. Kalau kamu tak nak membazir Oreo, kamu boleh buat macam Najah dengan apa tadi, macam Razik pun dia gunakan shadow pun boleh. Kalau tak nak gunakan Oreo, okay? Kalau kamu nak warna, kamu nak lukis, boleh. Tak nak guna Oreo, boleh. Tapi kalau guna Oreo, mudah sebab kamu boleh terus trace dia punya shape, and the shape of the faces adalah lebih clear. Itu saja sebenarnya. Okay, ada apa-apa nak tanya sebelum kita start sambung kita punya pelajaran hari ni? Ada? Ada ke tak ada? Ada yang dah bersedia nak buat? Ada ke tahu? Ni baru-baru habis cuti kan? So mungkin mood kita belum datang lagi, mood kita ni. Yang dah siap tu well done. So cikgu nak habiskan September ni, cikgu tak nak bagi kerja offline. Cikgu minta kamu gunakan waktu kelas offline untuk membuat projek tersebut. Sebab kalau cikgu bagi lagi kerja, lepas tu nanti ada lagi kerja projek yang belum siap, nanti banyak bertambah-tambah. Last kali nanti kamu tak siap. Sama juga dengan yang previous. Cikgu tengok Danisha, well done Danisha. Cikgu tengok kamu ada buat yang ni. Okay, lupa present. Okay, so cikgu tengok Danisha also do the apps yang itu. Lambatlah cikgu punya line internet hari ni. Hari ni cikgu daripada pagi mengajar, problem. So Danisha also complete this one. Okay, so cikgu tambahkan untuk Danisha.
the amali yang sebelum ini. Yang Razik dengan Yusof cikgu dah tambah sebelum ni ya. So Danisha dah buat yang screenshot ni. Screenshot ni lagi senang. Sama juga macam cikgu cakap tadi, awal-awal tadi, amali, yang ni amali ni. Ni amali, cikgu tulis dia amali, kena buat. Yang tadi, yang projek tadi pun kena buat juga. Satu murid, satu projek. Ni, satu murid, satu projek pun kena buat juga. Jadi, begitulah. Kalau kamu rasa banyak kerja, tapi memang banyaklah cikgu nak cakap macam mana. Lepas tu, saya rasa kamu pun sudah dengar pengumuman bahawa kamu akan sekolah sampai 2022, sampai bulan 3. Betul? So, makin banyak kerja. Jadi, kalau kamu makin tak buat, makinlah banyak kerja yang tak siap nanti. Jadi, saya harap kamu ambillah serius waktu yang ada ni. Kalau sempat, buat terus. Boleh? Bukan kalau sempat buat, cubalah usahakan. Hujung minggu, check. Dah habis main game. Buatlah kerja yang diberi ni. Banyak sebenarnya yang cikgu dah buat, cikgu dah bagi ni. Amali pun dah banyak dah. Jadi kalau amali start daripada bulan berapa dah cikgu dah bagi. So siapa yang belum siapkan, kamu masih lagi ada masa. Bulan 4 ada, bulan 5 ada. So kalau nak ulang balik yang dah buat tu, congratulations lah. Sekolah sampai bulan 3. Maksudnya, the more activity I have to give to you. Sebab itu memang arahan daripada menteri pun. Menteri suruh kamu perkukuhkan PBD, perkukuhkan tahap penguasaan. Jadi, cikgu akan bagi aktiviti lagi. Kalau kamu tak buat, I cannot do anything. So, kepada yang lately become active, cikgu harap kamu kekalkan semangat kamu untuk terus belajar. Because I know kalau nak cakap sebenarnya, semakin lama sepatutnya kita semakin boring lah kan. Tapi apa boleh buat lah, kita kena juga ikut sesi pembelajaran dengan bersungguh-sungguh. Okay, cikgu harap murid-murid kelas 5B semakin ramai yang aktif, semakin ramai yang bersungguh-sungguh untuk ikuti pelajaran. Okay, so today kita nak buat kelas kick. Okay, kelas kick, which is cikgu rasa dah ramai yang sebelum ni yang dah pernah ikut cikgu punya pelajaran. So kamu mungkin dah tahu. Okay, sebelum cikgu bagi kamu punya kelas kick ni, cikgu nak betulkan dulu kamu punya nama dekat dalam ni. Apa kata untuk hari ni, okay, cikgu nak buang semua. Cikgu nak masuk guna nama yang betul untuk semua murid. Nama yang betul untuk semua murid ialah ada nama kelas di depan. Apa dia nama kelas kamu? 5B. Tolong tulis 5B. Okay, ini cikgu buang semualah, tak kira lah. Walaupun dah betul pun cikgu buang jugalah. Senang. Okay, cikgu nak buang semua supaya mudah. Hari ini cikgu nak biar settle, seragam. Sampailah betul-betul semua dapat jawapan, semua dapat tulis nama dengan betul, cikgu baru berpuas hati. Okay, so sekarang cikgu buang semua dah nama ni. Cikgu nak semua daftar sebagai murid baru untuk kelas kid ni. Sebelum ni dah daftar dah pun. Tak apa, kita nak buat nama yang betul untuk hari ni. Harap-harapnya betul. Okay, so apa nama yang betul? Okay, kamu tekan link yang cikgu beri di dalam ruangan chat tu. Dan nama yang betul, tolong ingat mesti ada nama 5B di depan supaya kita senang untuk track kamu punya soalan nanti, kamu punya skor nanti. So contohnya cikgu ialah Ahmad Zulhilmi. So Ahmad Zulhilmi, tulis nama huruf kecil. Okay, siapa yang pakai telefon, sama je cara dia. Tekan link dan masukkan nama. Ada nama kelas. Dah boleh join? Yes. Okay, tekan link sekarang. Okay, kalau kamu dah tekan link, kamu pakai laptop macam cikgu ataupun kamu pakai phone, okay, dia akan start dengan start working ni dekat sini. Okay, tuliskan nama kamu 5B dekat depan. Tolong. Supaya semua seragam. Sebab ada 6 kelas yang cikgu ajar nanti. Kalau misalnya tak ada nama kelas, susah nak cari. Tiba-tiba Nur. Nur ada ramai murid daripada 6 kelas tu yang bernama Nur. So Ahmad Zulhilmi contoh.
Okay, so 5B Ahmad Zulhilmi. Cikgu pun masuk dia. Okay, sama juga murid-murid harap pun sama macam itu. Tolong tulis nama 5B duduk dekat depan. Okay, so ada 3 muka surat. Kita start dengan muka surat yang pertama dulu. Okay, cikgu tengok yang dah masuk situ. Abang Adwa, 5B Balkis, 5B Danisha, 5B Dawisha, 5B Hadif, 5B Najah, 5B Amira Nasiha. Okay, so yang lain boleh cepat-cepat masuk. Okay, so kita bagi kamu buat muka surat yang pertama dulu. Okay, ingatlah 5B depan. Okay, boleh tengok buku teks ke? Boleh. Especially the date kan? Especially the date. Okay, apa kata cikgu pun bukalah buku teks untuk semua tengok. Okay, tak ada masalah. Boleh, tak ada. Ini bukannya ujian pun. Yes, buat muka surat satu dulu. Cikgu bagi masa 5 minit. Boleh tak 5 minit? Senang sangat-sangat. 5 minit. Senang. Yes. Semua perkataan tu kecil ke? Semua perkataan mana tu? Yang nama saja. Nama macam kamu tulis lah. Contoh Ahmad Zulhilmi kan. A tu huruf besar lah. H-M-A-D tu huruf kecil. Tapi dalam yang kamu punya worksheet tu, okay, contohnya cikgu ni kan, okay, ada nama dekat atas ni kan. Okay, kalau kamu nak tulis ni A besar kecil pun tak apalah. Tapi nama masa mendaftar tu cikgu nak kamu 5B lepas tu Ahmad Zulhilmi huruf kecil. Boleh? Yes. Boleh? Ada problem tak masuk? Already join. Very good. Okay. Ada tak masalah nak masuk? Tapi dah masuk loading. Oh, loading. Okay, Ahmad Yaakob macam mana? Problem apa? Masih loading. Masih loading. Okay. Tak, kejap cikgu tunggu jap. Kejap cikgu tengok. Ahmad Yaakob. Nak yet. Okay, tak apa. Tunggu je. Tak apa cikgu tunggu. Hadif Zikri actually already. Hadif Zikri. Dah masuk dah tu. Dah boleh start menjawab. Fikri Hazim pun dah masuk dah. Cikgu tengok. Cuma dia okay, not yet started lah. Okay, tak apa. Okay, tunggu Ahmad Yaakob sekejap. Kalau tengok dekat sini, Ahmad Yaakob ni belum muncul. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 13. Siapa lagi yang belum? Boleh beritahu cikgu. Dah start jawab lah, boleh jawab terus. Okay, mungkin ada yang belum apa, macam dia tak tahu kan. Kalau macam yang kotak hijau tu, kamu just click, kamu type. Tapi kalau macam yang dalam soalan ni, contohnya gambar yang pertama ni, okay, kamu tak tahu macam mana nak menaik. Dekat atas tu dia ada gambar huruf T tu. T is for text box. Lepas tu dekat sebelah T tu, okay, dia akan ada gambar eraser. Lepas tu ada gambar highlighter. Lepas tu ada gambar pencil. So you can use the T icon, yang T tu, untuk kamu tuliskan jawapan kamu. Okay, jangan risau. This is only the first page. First page kita bagi yang senang je pun. Okay, so ada masalah tak? Hitam ke putih? Apa tu maksudnya hitam putih? Dari Syazara. Kertas ke? Masih loading tak apa. Tunggu, cikgu tunggu. Jangan risau. Mungkin line slow. Sebab kawan-kawan dah dapat dah ni. Apa yang hitam putih tu? Tulisan ke? Kotak ke apa? Ke kamu tanya ya, gambar dari tu? Dari mana nak tahu date tu? Nak tahu apa? Date. Okay. Let's go to your textbook. actually kami yang dah sebelum ni sebelum cuti ni kami dah belajar dah ni sebenarnya. Jadi mungkin ada kawan yang tahu muka surat berapa. Actually on page 206. 206. Ada jawapan dia dekat situ. Yes. Ni yang dalam kotak ni. Thank you. So this is the answer. The name of the faces dah ada dekat sini dengan dia punya date lengkap. All you have to do is to refer and transfer the information from the textbook into your answer. Okay?
Tu dah ada orang cepat-cepat jawab tu, maksudnya dia memang dah tahu dah tu. Jadi tak ada masalah lah. Okay, so mungkin tajuk ni nampak macam susah lah sikit sebab kamu kena ingat tarikh dengan hari apa hari bulan dia kan. So tapi dia bila kamu dah biasa, especially ada warna mana ni Darwisha? Adakah kamu tanya saya contohnya ni nak tengok face dia yang mana? Okay, yang putih lah menggambarkan face dia. Cuba tengok dalam buku teks. Ni tengok ni, yang putih ni lah yang kita kira face dia. Darwisha dah ada ke belum sebelum ni? Yang waktu kita ajar tajuk ni. Okay, so kita tengok yang putih ni. Yang hitam ni masih juga face tapi dia tidak memantulkan cahaya. Okay. Okay, dah siap dah. Okay, kalau dah siap, kamu boleh angkat tangan. Di sebelah kanan tu ada tangan. Jadi dia ada tangan dekat tepi ni. Ada tangan macam tu, tangan gambar palm. Jadi maksudnya kamu dah siap and you are asking me to check your answer. So cara senang, cikgu pun check lah. Okay, sekarang cikgu check. Cikgu buat ni. Okay, sepatutnya kecilkan yang ni. Okay, dah. Okay, so cikgu check untuk Abang Adwal yang pertama ni. Okay, you can see here new moon. Ada tak? Jangan, cikgu check jap. Betul ke dah cukup ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siapa lagi yang belum masuk? Ahmad Yaakob mungkin boleh refresh page tu. Cikgu pun kalau line slow, cikgu refresh. Nanti dia akan okay. Biasanya macam tu lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Siapa lagi yang belum masuk? Bagi tahu dengan cikgu segera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 baru ni. Ada 3 orang yang belum masuk. Ahmad Yaakob, refresh page ya. Ahmad Yaakob, siapa lagi? Hadif Zikri, are you here? Ada, very good. Keep it up. Siapa lagi? Fikri? Dah kan? Ada, okay. Hai Muzaffar. Okay, Muzaffar masuk link yang cikgu bagi ni. Hai Muzaffar, jangan lupa untuk gunakan 5B. Tulis nama dia 5B sebelum kamu start buat kerja. 5B Muzaffar contoh. Muhammad Muzaffar ke Ahmad Muzaffar ke. Siapa lagi yang belum masuk? Tolong beritahu cikgu. Naili sudah Najah. Okay, so cikgu check dulu yang pertama. Okay, so new moon, crescent moon, half moon, gibbous, full moon, gibbous moon, half moon again and crescent moon again. Okay, so tarikh ni, yes, betul lah ni 29, 1, 2. Kita start tengok yang 1, 2 ni sebenarnya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Okay, 21 sehingga 24, 25, 26, 27, 28. Okay, back to 29, 23, 10. Okay, so kita bagilah perfect score sticker. There you go. Okay, yang dah siap page 1, cikgu dah check. Kamu boleh proceed to, proceed to page 2, okay? Apa ni? Okay. Siapa yang dah siap tu boleh proceed to page 2. Sila bersabar ya. Kita tengok siapa lagi yang dah siap. Boleh angkat tangan. Okay, No Amira, very good. Okay, so dia start dengan new moon. Oops. Okay,
ada new moon, crescent, half moon, gibbous. Cikgu ni kan ni ada full moon, gibbous, half moon, okay, and crescent. Okay, lepas tu dia start tarikh dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Okay, so atas ni 29, 30 ni kamu boleh tambah dia. Ha? 29, 30 boleh tambah. Kalau tak tambah pun tak apa. Okay, so cikgu bagi stiker lah. Okay, next person. Okay, Amira proceed to page 2 sekarang. Muzaffar, are you okay? Okay, nampak okay lah tu. Okay, ongoing. Danisha dah siap ke belum? Danisha, okay Danisha. Okay, 1, 2, 3. Okay, 4, 5, 6, 7. Ni tarikh semua betul. Senang je soalan nombor 1 ni. Soalan nombor 2 ada sedikit mencabar, insyaAllah. Siapa yang dah siap nombor 2, kamu boleh relax sekejap, ha? Sebab soalan nombor 3, muka surat 3, soalan muka surat 3 tu nanti cikgu explain apa yang nak dibuat. Okay, ni. Okay, siapa lagi? Ini question. Dah, dah wish lah. Okay, Naili yang kat tangan, why is it? Anything? Okay, so mana tadi? Kalau dah siap, boleh angkat tangan. Tak apa kalau tak wajib pun. Untuk menyenangkan, untuk cikgu tahu siapa yang dah siap je. Okay, betul. Tarikh, half moon, betul. Gibbous, full moon, gibbous again, half moon, and ended with crescent moon. Okay, good job. Okay, cikgu tambah je dekat sini ya. 29 30. Kalau tak tambah pun tak apa, sebab ada bulan yang cukup setakat 28 hari bulan sahaja, tapi buku teks dia tambah. Okay, so next. Okay, Hadi, siapa lagi yang dah siap boleh angkat tangan. Najah Munira dah ke? Dah siap. Dah siap. Ni yang dek Najah Munira belum ah. Okay, siapa yang dah siap? Saya. Siapa tu? Dah angkat tangan ke? Dah. Mana? Okay, mana? Okay, dah. Okay, so cikgu tanda. Oh, okay. Baru cikgu tahu kenapa kamu angkat tangan. Okay, bukan angkat tangan dekat yang Google Meet tu. Balkis dengan kawan-kawan yang lain. Ha? Betul lah tu kamu angkat tangan kat situ. Okay. Cikgu yang salah bagi arahan. Sebenarnya, dekat kelas kit ni, kamu ada tangan dekat tepi ni. Kalau kamu perasan, dia duduk dekat sebelah kanan ni, angkat tangan ni. Kalau kamu angkat tangan dekat sini, dia kata raise hand. Dekat Google Meet pun ada juga raise hand. Okay, betul lah. Tapi dekat Google Meet tu, dia untuk kamu tanya soalan. Ini dekat kelas kit ni, kalau kamu angkat tangan, macam kamu angkat tangan sekarang ni, oh, jadi cikgu pun tahu, oh, please check. Faham tak? Jadi cikgu pun, okay, cikgu pun pergi tengok dia ada please check dekat nama Balkis. Betul lah tu. Okay. Cikgu yang terlupa bagi tahu arahan. Dekat Google Meet, yes, of course, we have the icon also, sama je. Tapi function dia adalah untuk kamu bertanya. Tapi takpelah, sama je. Okay, sorry for my miss instruction. Okay, so ini betul. So you can proceed to page 2. Okay, cikgu bagi betul semua. Okay, give you sticker, perfect score. Okay, any more? Okay, cikgu tengok kat sini. Siapa lagi ni? Oh, Muhammad Hadif. Okay, cikgu pun terus buka Muhammad Hadif. Okay, so betul. Tengok sekejap. Crescent moon, half moon, gibbous. Okay, full moon,
Okay, and the crescent. Okay, good job. Okay, nanti kita tambah untuk next session. Kita akan buat lagi stiker yang berbeza pula. Okay, siapa lagi yang dah angkat tangan? Okay, ini sudah Naili. Okay, there you go. Patut tadi cikgu tanya, tadi kamu angkat tangan sana. Rupanya, okay, sebenarnya kamu dah siap. Okay, ni ada satu missing, Naili. Tambah jadi 1, 2. Tolong tambah sekarang. 29 betul, 30 betul, 1 betul. Tambah lagi 2 dekat belakang. Okay, you can edit your answer right away. Boleh buat pembetulan sekarang. Okay, ni nama-nama betul, Gibbous. Okay, lagi Crescent Moon. And okay, dah betul kan ke? Okay, tambah dah. Okay, good job. So, cikgu padam lah yang tu. Okay, dah. Lagi stiker. Okay. Oops. Okay, there you go. Okay, senang. Senang lagi. Najah Munira. Cikgu nak kecilkan lah. Okay, nama betul. Cikgu cek ejaan sebenarnya. Okay, so betul lah. Okay, Muzaffar Haziq also. Okay, well done. Okay, 1, 2, 3. Okay, go. Next, Hadif sudah. Soalan nombor 2. Harap-harap ni dapatlah kamu selesaikan dia. Any more raising hand? No ones ah. Okay, Ahmad Yaakob macam mana dah? Dapatkah masuk tu? Tak dapat, masih loading. Tak dapat, apa kata kamu dia tak dapat dulu. Pakai gadget lain. Dia pakai apa? Handphone ke? Dia pakai handphone. PC ayah dia tengah pakai. Tak apa. Macam ni, pakai je, masuk je. Pakai, tapi kamu sekarang Google Meet, kamu guna handphone kan? Kamu masuk je. Tak apa, kamu keluar je. Tapi saya rasa kalau kamu klik dia punya link tu, kamu takkan terkeluar daripada Google Meet. Dia akan jadi minimize aja. Kamu masuk, kamu tekan link tu sekali lagi. Gini, kamu tutup dulu yang class kit tadi sebab dia tengah loading. Kamu tak payah dah masuk dekat Google Meet ni. Biar je dia on. Kamu masuk dekat class kit tu terus. Stay je. Adrian Batisha. Okay, Adrian Batisha. Kamu bawa masuk kan? Okay, Adrian, dengar cikgu cakap ni. Kamu pergi dekat ruangan chat. Kamu tekan link yang cikgu bagi tu. Lepas tu, kamu tulis nama 5B Adrian. Baru kamu masuk dia. Okay, Adrian. Attend class. Boleh. Okay, tekan kamu punya link tu. Tapi ingat nama kamu, kamu kena tulis 5B Adrian. AD 1 je. Y2 Batish. Macam tu. 5B besar, sorry. Okay, kamu buat muka surat 1 tu sekarang. Okay, siapa lagi yang dah siap muka surat 1? Fikri sudah ke? Not yet. Maybe Fikri tak tahu. Fikri, jawapan dia sebenarnya ada dalam buku teks muka surat 206. Ni macam yang cikgu tunjuk ni, 206. Ni jawapan dia. Nama dah ada, kamu tengok gambar dia, tarikh dia sama saja. Kecuali sebenarnya kalau kamu keliru, dia buat bulat-bulat ni. Kenapa? New moon dia sebenarnya dia muncul dalam 1 hari bulan, 2 hari bulan ataupun 29 hari bulan, 30 hari bulan. Okey, macam tu. Okey. So tolong cepat sikit sebab cikgu nak pergi page 2. Okay, almost there. Hadif Zikri, good job. Okay, saya kena buat page 2 tapi ada beberapa soalan yang saya tak dapat nak jawab. Okay.
Okay, what is the duration of moon? Okay, what light properties involved in moon phases? Okay. Ada tiga light properties yang kita belajar. Light travels in what? Lepas tu, light can be what? Okay, tak apa, aku bagi clue dulu. Okay, Adrian Batisha. Okay, good job. Okay, start working with your worksheet. Okay. Okay, sudah. Siapa yang dah siap tu boleh cuba untuk soalan di muka surat 2. Okay. Muka surat 3 tak apalah, nanti lain kali ya. Tak sempat dah ni, dah nak 10 minit. Okay, apa kata? Dah siap? Siapa yang dah siap? Siapa yang dah siap tu? Ah ni, Adif Zikri. Okay, so cikgu semak sekarang. Okay, so senang je. Okay, good job. 1, 2, 3, 7, 11, 14, 17, 21, 25. Okay, good job Hadif Zikri, boleh start with second page. Okay, nampaknya Fikri Hazim. One more. Cepat Fikri, date je. Date tu ialah di bawah ni. Ini date. Satu dan dua hari bulan. So, apa kata cikgu yang belum tu, muka surat 1 yang belum tu, tak apa. Kamu, kita proceed muka surat 2 dulu. Kita proceed muka surat 2 dahulu. Termasuklah Adrian Batisha. Adrian Batisha, okey macam ni. Kamu tak payah guna conteng-conteng tu. Kamu guna yang tanda T dekat atas tu. Ada tak text box dekat atas tu, T tu? Lagi cepat. Untuk jawab nanti muka surat 2 pun, nak jawab guna T tu. Tak payah kamu tulis dengan tangan. Nanti tulisan kita tak tahulah pukul berapa akan siap. Boleh Adrian? So kamu, saya suggest untuk menaik jawapan yang panjang. Tak apalah kan, lagipun ni bukannya apa, dekat kelas pun. Jadi kamu type lah lebih cepat. Okay, so sekarang kita nak pergi soalan nombor 2. Cikgu nak tengok ada tak yang betul. Okay. Okay, very good. Dah ada yang jawab 3 soalan, ada yang jawab 2 soalan. Okay, kita pergi soalan nombor 2. Okay, tengok Naili. Okay, so apa kata cikgu? Ni apa ni? Keluar benda lain ya. Okay, so cikgu jawab di apa kata cikgu bagi jawapan di Balkis punya lah. Okay, cikgu, sambil cikgu check Balkis punya, sambil tu kamu check juga kamu punya jawapan dan buat terus jawab yang betul lah. Okay, so cikgu akan tulis dekat sini menggunakan warna merah sebagai pembetulan. Dan kamu boleh terus salin untuk kamu punya jawapan juga, ya. Okay, so question number 1. Saya harap semua ikut sama lah, sebab ada 5 minit lagi ni. Sepatutnya tak cukup ni. Okay, so tak apa. So, number 1. How many moon phases are there? Ada berapa moon phase sebenarnya? How many? 8. Okay, so betul lah. Okay, so number 1 is correct. So, cikgu tuliskan juga. Okay, 8 phases. Okay. Besar. Okay, question number 1 tu senang je. 8 phases. Okay, what is the inference of the moon phase phenomena? Apa yang menyebabkan fasa bulan tu berlaku sebenarnya? So, ada 8 fasa bulan. Kenapa dia berubah-ubah? Itu sebenarnya trik soalan dia. Apa yang menyebabkan fasa bulan tu berlaku? Because, okay, boleh type Balkis Batrisa, boleh type terus. Because because what? Moon
rotates on its axis and revolves around the Earth. Okay, kejapkan dia. Dia kecilkan. Ya, boleh ya? Okay, there you go. Because moon, cikgu besarkan patient patutnya. Ah, betul lah. Okay. Because moon rotates on its axis and revolve around the Earth. Itu yang menyebabkan dia berlaku fasa-fasa bulan. Kalau cikgu ganti dekat sini perkataan Earth, terus jadi lain jawapan dia. Itu kita belajar dia masa tahun 4. Ha, sekarang kita belajar tahun 5, moon yang rotate. Okay. Harap kamu boleh salin. Because moon rotates on its axis and revolves around the Earth. Okay, next. Cikgu nak pergi kepada duration. Okay, tadi cikgu tengok dah ada jawab 27. The exact number would be berapa? 27 1 per 3. 27 1 over 3. 27 1 over 3. So oleh sebab dalam sini susah nak type, dia macam matematik, so kamu buat macam ni. 27 okay space 1/3. Okay, apa unit dia? Hari ke? Ha? Berapa masa dia? 27 hari ke 27 jam? Ah, 27 1 per 3 hari ke 27 1 jam ni? Hari, so days or hours. Ah, mana jawapan dia tadi? Ah, mana ni? Ni. Dekat ni. Ah, ni dekat sini. Ah, 27 1 per 3 hari jadi. Okay, so jangan terlupa perkataan hari. Sebab kalau 27 1 per 3, adakah 27 bulan? Adakah 27 jam? 27 1 per 3 hari, days. There you go. Tulis betul-betul, unit mesti tepat. Kalau tertinggal, cikgu tak boleh bagi betul lain kali ya. Okay, so what light properties involved in the moon phases phenomena? Okay, kalau kamu masih ingat, sebelum ini ada tajuk cahaya, sebenarnya kamu sudah belajar 3 light properties. In moon phase phenomena, ada 2 sahaja yang terlibat, iaitu light travels in straight line. Okay, yang kedua ialah bulan tu dia buat apa bila dia dapat cahaya matahari? Dia reflect. So light can be reflected sebab bulan tu yang memantulkan cahaya matahari. Oleh sebab dia memantulkan, ada yang memantulkan sebahagian, ada yang memantulkan sepenuhnya. Jadilah bentuk-bentuk fasa bulan tu berbeza-beza. So ada 2 actually light properties yang terlibat. Yang tidak terlibat, okay, no, ialah light can be refracted. Ini tak payah salin. Yang ni sifat yang ketiga ni kita tak terlibat dalam fasa bulan ini. Okay, light can be refracted, tidak terlibat. Okay, 2 saja yang terlibat. Okay, there you go. Okay, kita pergi soalan nombor 5. Which phase appears on the 50th date of the moon? Ini soalan paling senang. Tadi baru kita salin jawapan dekat muka surat yang sebelah ni. Mana 15 hari bulan? Muka surat 1. Okay, 1, 2, new moon. Kalau 3 hari bulan, 4 hari bulan, 5 hari bulan, 6 hari bulan, crescent moon. Kalau 7 hari bulan, half moon. Kalau 11 hari bulan, gibbous moon. Kalau 15 hari bulan, jadi apa dia? Full moon. There you go. Dapat je jawab. Okay, there you go. Betul dah tu? Okay, so cikgu typekan juga kat sini. Okay, full moon. Okay. Senang je. Tarikh dia kena ingat. Okay, boleh ya? Nombor 5. Full moon.
Okay, number 6. Why do we see only half shape of moon during half moon phase? Jawapan dia ada dekat sini. Dia kata muka surat berapa tadi? Kenapa kita nampak separuh saja? Sebab separuh saja yang dekat sini muka surat 204. Okey, kita tengok apa dia kata tentang half moon 204. Kenapa half moon? Kerana dia kata only half section of the moon surface that is lit up by the sunlight is facing the earth. Kita ambil yang singkat je, half, because half section of moon lit up by sunlight. Cukup, kita pendekkan jawapan kita. Because half surface of moon is lit up by sunlight. Separuh saja permukaan bulan yang di yang terkena cahaya matahari. Itu. Okay. 11 dah. Lepas ni ada kelas ke? Ada. BA pukul 11. Pukul 11 ni. Okay, so 7, 8, 9. Okay, cakaplah. Okay, kita berhenti sampai soalan nombor 6 dulu hari ini. Cikgu bagi kamu masa untuk salin ni. Okay, soalan nombor 7, soalan nombor 8, nombor 9 dan muka surat 3 cikgu akan sambung di kelas akan datang. Okay, macam ini ya. Okay, tak apa, itu kita sambung. So, kepada murid yang terlambat, Adrian, okay, macam mana tu? Yang lain dah salin lah. Okay, so tak apalah. Okay, so cikgu nak beritahu untuk kelas offline, cikgu tak bagi kamu sebarang tugasan, tapi cikgu bagi kamu siapkan the project yang satu murid satu project itu, which is the video for moon phase. Make it creative as possible. Biar dia menarik. Okay, dah ke? Okay, dah cukup lah tu. Okay, so thank you yang hadir. Tak sempat cikgu nak buat kelas, nak buat boleh ex yang kelas kita. Boleh keluar. Okay, so cikgu minta maaf kerana dah lebih masa. Semoga kamu boleh jumpa lagi kita untuk minggu depan. Tolong hadir ya. Thank you for coming. Nanti cikgu akan tambah kamu punya point dekat kelas Jojo tu. Hope you can finish your task as creative as possible before 30th September. Thank you semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Ni BA. Okay, boleh masuk kelas BA. I'm sorry. Tapi cikgu belum ada. Belum masuk lagi? Okay, Fikri, Razik and Adrian, you can leave and join BA class now.